Ya mak tekan hati. Ishalah. Mani ni. Sarau. Mandira angan thuket tunga. Na thukpa. Bangani ya kanunga. Sarau ame kina thukpa ni ne. Mandira angan thukpa mandira mat bajukna. Ti dina nangge na ba. Manaruk. Alam la thamna patti sara manu bong ayen. Ti dina nangge na. Oh mani. Manya. Iga che. Maya. Ba mani ba. Nichi mama man, kumi jadi apen. Contoh kampli ha, kute kafe rokun wala kuma. Wih tahu ni cakap sendiri ni kita, nak mana kami yang mana cik layak buat sana ha? Madi, mandi lah kat tunga. Nasu ni sarau, nato pangan nana hat cik diri bumi ya cium kau. Cium sarau mandi lah, nato kau dah kenal sarau jam cium kau wa. Nato kau ni mana tu cuma mandi lah. Ini kau, diem na. Abi na diem kau mah. Okey. Alat itu ni mandi ni. Panu ngai nu ah. Di tadi tu kau ni mana ni? Am, ibu dah. Am am. Am, alam alam mana? Mana wan ba? Ayo. Mai jarak pagelak nong tu kita mandi ah. Bani nak tu kon tukar tu kongat. Ayo, ya mandi di pagelak cang tu kon ni. Ayo, ya inok, bang inok. Nadir kian. Oh eh, cingir cikwa dosto ujok. Nak ni cikwa donang ini? Oh eh, rami donang muda. Dir nari dir kol aku donang na. Nami di pun ya cik si bigen na diba. Am. Oh eh, cik si bigen, ya. Nami di pun ujo. Am, am. Eh, ayo, cik ujok tak lapan ade. Wuhuu. Dati don baduk sel lah. Bani nak tokai nu sararang eh, mandi sararang adung ayu. Ini nama kaci ni ke agaknya cium ke parang apa? Eh, disyari. Cik Amir kata kau mandi, kita kau dia. Selle. Kini ni lagi kau coba ngah. Kini ni kena apa? Ia dia untuk dia. Man, anman juga kau ni. Dia apa? Jadi man di biar mau ibu dia. Kalau kau mau cak cak mandi. Ayah, agri sok dia apa dia apa? Kan gajang ni panik kau biar dah sian tak perlu pisah juga.
put that tool gajo a day. You might need to put that to now. Nee, I did. Patty Tana Majo, he did better. I'm the poor hundred gajo that took up. Wow. I am a little bit of a Daddy, like a room, which I'm in the air. Take it away. I'm going to get a proper good room, man. So I'm going. Hey, you know, we couldn't do it. Oxagin, you know.